Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar dan pendengar. Kita sambung video tutorial kita dalam tajuk Plane in 3D Space. Okay, so kita telah membincangkan 10 soalan sebelum ni. Jadi kita teruskan dengan pembincangan soalan yang ke-11. Okay, jadi cuba kita perhatikan soalan ini. Soalan 11 ni tidak berapa sukar, tetapi kita tengoklah kan, sebab kadang-kadang soalan yang mudah tu yang membuatkan kita tak boleh buat. Contohnya macam tu kan. Jadi cuba kita lihat soalan ini. Let L be the line X, Y dan Z seperti berikut. Show that L lies in the plane 2x plus y minus z equal to 2. So jadi penyelesaiannya mudah sahaja. Kita diberi ini line dalam bentuk parametric equation, lepas tu kita diberi plane kat situ. Jadi tugas kita sekarang untuk menunjukkan the L ini lies in the plane, kita hanya substitute the x, y, z ini ke dalam plane tersebut. Kita nak tengok sama ada kita dapat tak dua kat sini. Jadi kita pun akan menggantikan this x x ini, y ini dan z ini. Jadi kita akan gantikan. So dalam kotak yang ada ini parametric equation akan substitute into the plane. See what happen. Jadi apabila kita cuba masukkan satu persatu, jadi akhirnya kita dapat jawapannya 2. Dapat 2. So macam tu cara dia. Jadi apabila kita dapat menentusahkan jawapannya 2, maka kita boleh katakan the equation of the plane is satisfied by the point on the line. So kita jeli-jelilah soalan macam ni. Sebab kita telah pun menjawab soalan yang lebih sukar. Tiba-tiba kita dapat soalan yang macam ni. Tengok-tengok cara dia mudah kan. Jadi kita pun macam ni aja. Tapi macam itulah. Okey, ini adalah soalan nombor yang pertama sekali, iaitu nombor 11. Kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Tengok apa cerita. Okey. Jadi ini. Kita tengok soalan dulu. Show that the lines. Okey, sekarang ni ada dua line yang diberi dalam bentuk parametric equation ya. Ini satu, ini dua. Are parallel. Tentukan dua line ini adalah parallel and find an equation of the plane they determine. So ini ada dua benda. Yang pertama sekali, we need to ensure these two line are parallel. Ingat semula apa maksud parallel. Bila parallel, basically kita hendak melihat is there any multiplication of one line to each other. Kita nak tengok ada tak gandaan line yang satu ini terhadap line yang satu lagi. Itu maksud dia. Lepas tu yang bahagian kedua, find an equation of the plane they determine. Yang ini seperti biasalah, kita perlukan satu point dan kita perlukan n which is normal, dan dia melalui titik tersebut. Jadi ada dua benda. Baik, cuba kita lihat macam mana kita nak menyelesaikan soalan ini. Jadi we are given two plane. Apa yang kita nampak sekarang adalah yang ini ya. Okay, this is the first plane. The plane pula. We are given two line. Sorry. Ini adalah the first line. This is the first line. This is the second line. Okay. Sekarang ni dari first line ini kita dapatkan the vector. Macam biasa kan. Lepas tu from the second line kita dapatkan its vector as well. So sekarang ni kita ada dua line, iaitu V1 dengan V2. Jadi kita lihat hubungan di antara mereka. Nampak tak? Ada hubungan di antara mereka di mana kita boleh tulis V1 is equal to minus 1 V2. Nampak tak? Kan? Jadi bila kita dapat buat hubungan yang macam ini, maka kita katakan dia adalah parallel. Both line are parallel. Okay. Jadi bahagian yang parallel ni dah selesai. Now kita akan fokus kepada
how to get the equation of the plane. Baik, rumus memang dah ada. So point kita perlu cari dan n perlu kita cari, which is normal to the point. Jadi cara dia macam ni. Kita lihat yang dalam kotak besar ni, yang ini. Okey. Jadi dalam kotak besar ni semua information yang perlu kita tahu. Yang pertama, kita perlu dapatkan satu point. Find P1 from L1. Lepas tu find P2 from L2. So macam tu. Tapi macam ini kan saya tulis set T equal to 0 kan. Ini kan saya buat T equal to 0 kan. Tapi sebenarnya tak payah buat macam ni pun tak apa. Sebabnya, cuba kita lihat from the observation. Kalau kita lihat kedua-dua line tersebut yang diberi dalam bentuk parametric, nampak tak? Ingat lagi tak? This part is the point. Meanwhile, this part adalah kita boleh dapatkan dia punya vektor kan. This part is the point, and yang bahagian T ni kita boleh dapatkan dia punya vektor. Jadi kita boleh dapat terus daripada L1 dan L2 sebenarnya. So kalau kita lihat sini kan ini dia punya point adalah apa? -2, 3 and 4. This is the point. Sementara from L2 the point is 3, 4 and 0. Nampak tak? Jadi kita sebenarnya telah pun diberi point tersebut. Yang ini -2, 3, 4 and 3, 4, 0. So kita dah dapat 2 point. Jadi kebiasaannya bila kita dapat 2 point, point yang pertama itulah yang akan jadi kita punya anchor. Kita akan pilih yang inilah sebagai P note kita kan. So P1 lah. So jadi kita dah dapatkan point kita sebagai -2, 3 and 4. Now kita nak dapatkan pula n. Jadi perhatikan cara dia adalah kita kena buat cross product ya. Kena buat cross product. Cara dia adalah V1 crosskan dengan the vector P1, P2. Okay. Ini penting. Ini penting. Kita nak dapatkan n dia is the product of two vectors, which is V1 and the vector P1, P2. Kita selesaikan ini dan kita akan dapat jawapan -7, -1 and -9. Yeah. So jadi kita dah dapatlah, this is the point and this is the end. Jadi bila kita dah dapat semua, kita boleh substitutekan ke dalam persamaan satah. Yang ni lah. Yang ni. Jadi akhirnya kita akan dapat jawapan 7x plus y plus 9z equal to 25. Boleh So ini adalah soalan yang 12, yang ke-12. Okey, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Kita lihat. Okey, ini kita nak mencari distance. Okey, ini kita nak mencari distance. Tengok ni. Okey. Find the distance between the point and the plane. So we are given this point and then we are given this plane. Baik, untuk kita mendapatkan distance, kita ada rumus. Rumus dia yang ini. This is the formula to get the distance. Ya, ya, untuk dapatkan distance. Ini tak lengkap ni. Ini sekejap ya, saya buat macam ni dulu. Kita tak nampak. Okey, kejap. Dua CZ ini ya. So jadi rumus yang kita nak guna adalah rumus ini ya. Ini adalah rumus bagi jarak. Ya, rumus for distance. Jadi kalau kita perhatikan rumus for distance, requirement-nya ada dua sahaja. Yang pertamanya dia perlukan the point.
Inilah ni x0, y0 and z0. And selain daripada itu, kita perlukan A, B, C. A, B, C dan D. Nampak tak? D jadi sebenarnya kita perlukan dua benda. Basically we need two things. First, we need a point. Second thing, we need the plane equation. Dua benda. Plane equation from another plane tau. So the point from one plane. The point is from one plane. The plane equation is from another plane. So macam tu. Dia soalan tu basically dia kalau contohnya kalau kita diberi dua plane kan. So kita kena pilih, okey contohnya katakan ada plane 1, ada plane 2. So from the first plane kita kena determine satu point. From another plane kita kena determine the vector. The vector pula. The plane equation. Di mana dari plane equation tersebutlah kita akan cuba dapatkan A, B, C dan juga D. Contohnya inilah. Nampak tak yang ni? Saya tepi sikit. Yang ni kan? Ini adalah plane equation kan? From the plane equation kan kita boleh dapatkan semua nilai A, B, C, D kan? Jadi kita perlukan dua benda. So kita perlukan dua benda untuk mendapatkan jarak bagi soalan ini. Right? So jadi kalau kita lihat satu persatu, we have already given the point 1, negative 2, 3, which is x0, y0 and z0. Lepas tu we are given this plane. From this plane kita boleh identify. Cuma ingat ya, ini 4 ini kena pindahkan ke sebelah kiri. 4 ini kena pindahkan ke sebelah kiri. Biarkan sebelah kanan tu 0. Itu bentuk dia untuk kita menentukan A, B, C dan D tu. Yang macam ni, nampak tak? 2x tolak 2y tambah z tolak 4. Dia kena sebelah kanan tu kena let to be 0. Baru kita boleh tentukan D tu negatif 4 lah kan. So macam tu. Jadi soalan ini sebenarnya soalan yang direct. Jadi kita hanya dapatkan semua maklumat daripada soalan ini. So tak ada tricky. So once kita apply formula ini, kita masukkan semua sekali, maka kita akan dapat jawapannya sebagai D equal to 5/3. Okay, yang ini modulus ya. Yang kamu nampak ni, this is the modulus. Ini adalah modulus. Sebabnya kalau this is modulus. Yes, correct. Sebab kalau bahagian atas ini bernilai negatif, so kita positifkan dia. So jangan lupa yang itu. Okey, ini soalan 13, mencari distance. Kita go to question 14, juga distance. Juga distance. Nampak juga distance. Saya besarkan sikit. Jadi kalau kita perhatikan ini, dia berbeza dengan contoh yang sebelum ini. Contoh sebelum ini, we are given a point and the plane equation. Now we are given both plane equation. Sekarang ni ini plane, ini plane. Jadi kita kena dapatkan dua benda. Yang pertama, we need to find the point and then we need to find the plane equation. Jadi kalau kita perhatikan, saya tulis apa kat sini? Saya kata from the first plane ini, from the first plane, so we get the point. From the first plane we get the point. Macam ni lah. From plane ini, so we get the point. Nampak ya? Lepas tu point dia adalah 0, 0, 0. Okey lah. Okay, now we choose another plane. Ni, the second plane ni. So from the second plane, now kita dapatkan nilai A, B, C dan juga D. Jadi perhatikan yang 5 ni telah pun berada di sebelah kiri kan? Sebab sebelah kanan ni dah sama dengan 0. Jadi okey lah. Jadi sebenarnya kita dah dapat semua
keperluan yang kita inginkan. So we have the point and we have already got the A, B, C and D. So kita substitute ke dalam rumus distance dan kita akan dapat jawapan seperti berikut. Okay, so to find distance is more easier than kita nak dapatkan apa ni, kita nak cari plane equation sebelum ni kan. Ini agak mudah lah, agak direct. Okay, soalan ke-15. Kita lihat. Kita lihat sekejap. Okay, macam ni. Kalau saya besarkan sikit soalan ini, dia akan jadi macam ni. Find the distance between the given skew lines. Soalan ni senang saja, iaitu kita diminta mencari distance. Kita dah tahu formula dia macam mana kan. So we really need a point satu, and we really need a plane equation. Jadi kalau kita lihat dekat sini, kita diberi two skew line macam ni kan. Okay, two skew line dekat sini. Kalau kita perhatikan, senang tak kita nak dapatkan point? Kalau kita diberi macam ni, senang tak kita nak dapatkan point? Ya, jawapannya ya, senang. Point senang. Ya, point senang nak dapat. Tapi yang susahnya sekarang, macam mana kita nak dapatkan the plane equation? Okay, so sekarang soalan 15 ini sebenarnya is a combination of, yang pertama, the distance, idea macam mana nak dapatkan distance. Yang kedua adalah kita perlu mendapatkan the plane equation tu dengan menggunakan rumus plane equation itu sendiri. Kan tutorial sebelum ini kita dah belajar macam mana nak dapatkan plane equation, betul tak? So the plane equation, we can obtain the plane equation. First, we need a point. Secondly, we need a vector n which is normal kan. Itu satu kan. So itulah yang kita perlukan. So jadi soalan ini nampak sahaja mudah, tetapi dia memerlukan dua benda. Satu, first thing we need to know the distance formula. Second thing, we need to develop, we need to find the plane equation. Ada dua. Kalau tak, kita tak boleh dapat. Jadi kita perhatikan, saya buat sedikit illustration dekat sini untuk memudahkan semua kan. So saya katakan macam ni. Macam ni. Katakan saya ambil katakan, pasal dah terbuat macam ni kan. Okey, katakan L1 adalah yang ini. L1 saya dah terbalik, tapi tak apalah, kita kekalkan yang telah pun dibuat ini. Yang atas ni adalah L2. Ya. Ini adalah L2. Yang bawah ni katakan L1. Ya, L1. Sebenarnya ini L1, ini L2 ini L1, ini L2. Okey, jadi saya kena pilih satu point. Jadi saya pilih yang bawah ni, from L1 lah. From L1 saya pilih point dia. Point dia senang kan, sebab kita daripada L1 sini, cuba tengok dia punya point dia apa. Dia point dia adalah ini L1 dia. Point dia 1, 3. Oh tidak, silap. Sorry. So the first line ni, the first line ini is the L1. Is the L1 ya. This is L1, this is L2. So saya letak macam ni je lah. L1 dekat sini, right? Lepas tu L2 dekat sini. Jadi sebab from L1 saya akan dapatkan the point. From L2 nanti saya kena fikirkan, sebab L2 ini dia beri parameter equation. Sebab yang kita perlukan adalah the plane equation. Jadi somehow kita kena manipulate apa-apa yang ada dekat sini supaya lastly kita dapat the plane equation. Semacam tu ya.
Okay. So jadi from L1 kat sini saya dapat information berikut, iaitu the point is 135 and then the vector is 7 1 minus 3. Untuk from L2 saya dapat point 4 6 7, then the vector is minus 1 0 2. Yang ini. So jadi saya akan buat apa tahu? Saya akan buat, I will choose point from here. Ya. Jadi kat sini saya akan pilih point from L1. Jadi saya dah dapat what is x0, what is y0 and what is z0, iaitu 1 3 5. Okey, tugas pertama saya dah selesai. Sebab saya dah tentukan dia punya point. Okey, now ini yang saya maksudkan. We don't have the plane equation yet. Kita belum dapat lagi. Dan kita tak ada pun. Sebab kita perlukan plane equation supaya kita boleh dapatkan nilai A, B, C dan D tersebut. Jadi oleh sebab kita tak ada plane equation lagi, maka kita kena cari. Okey. Jadi yang dalam kotak ini adalah rumus bagi plane equation. Okey. Ini adalah bagi plane equation. Jadi line 1 saya dah pakai kan, so saya tak payah usik lah. Jadi saya akan gunakan line 2 ni. Line 2 ni saya akan pakaikan semua info kat sini sekarang ni. So jadi nampak kan, saya nak gunakan 4 6 7 ni sebenarnya sebab nak masukkan ke dalam sini. Yang ini nampak tak? 4 6 7. So ini adalah from L2 ya, from L2. Pasal L1 saya dah guna. So sekarang ni untuk saya generate the plane equation, saya guna L2 pula. Jadi L2 ni point dia 4 6 7. Okeylah, tapi masalahnya sekarang apakah A, B dan C? A, B dan C tu adalah vektor normal, betul tak? Vektor yang normal. So jadi kita kena fikir semula. Cuba ingatkan semula tutorial lepas macam mana kita dapatkan yang normal tu. Jadi kalau kamu ingat, cara dia adalah yang macam ni. Saya tulislah. To find n ABC, to find the vector n ABC, it requires ini, U cross V. Okay. Kita perlukan U cross V. Kita perlukan ini. Jadi macam ni lah. Mana U? U kat sini kan? So U cross V. Baru kita dapat vektor tu yang normal. Jadi bila kita buat U cross V, maka kita dapat jawapan ni sebagai 2 negatif 11 dan juga 1. Jadi nilai ni, N ini kita masukkan ke atas ni. Masukkan ini. A ni adalah 2, B is minus 11, C is 1. So kita selesaikan, and finally kita akan dapat the plane equation. Dari sinilah sebenarnya baru kita boleh determine A apa, B apa, C apa dan D apa. Jadi info yang ini kita akan substitutekan ke dalam rumus distance yang kita hendak tu. Nampak kan? Ada nak panah dia? Dia sekejap ke kiri, sekejap ke kanan. Tapi macam itulah. Inilah satu contoh yang saya maksudkan, kita really need to know the situation. Kalau tak, kita memang tak boleh buat. Jadi kita sama-sama belajar ya, macam mana hendak menyelesaikan soalan yang macam ini. Pendek aja soalan dia macam ni ya. Find the distance, tapi cara dia agak panjang lah. Dan akhirnya kita akan dapat jawapan ni sebagai D equal to 25 over square root of 1 to 6. Okay ya. So soalan ini memerlukan dua benda ya. Satu distance, satu lagi adalah plane equation. Sekejap saya cek sekejap. Okay, ini betul, ini betul.
Okay guys, so saya stop dulu video sampai takat ini. So kita akan jumpa pada video yang akan datang bagi topik yang berlainan.